Walaupun penduduk Medellin benci dengan sejarah Escobar di Colombia, tetapi dekat satu tempat ni masih ada yang menjunjung dia sebagai dewa. So sekarang kita di Bandar Bogota, agak happening jugalah. Assalamualaikum, welcome to my channel Ming Mahawangsa. Video hari ini ialah episod terakhir Overland Latin America, iaitu aku telah pergi ke South America, negara Colombia, di mana aku pergi ke Medellin, tempat Pablo Escobar, dan juga Bogota. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga korang boleh komen, share dan like. Episod sebelum ni aku telah cerita di mana aku telah pergi bahagian terakhir aku di Central America, iaitu di Costa Rica dan juga Panama. Kalau boleh memang aku nak overland lah daripada Panama ke Colombia. Tapi laluan Darien Gap ni antara laluan yang bahaya jugalah. Darien Gap ini secara fizikalnya agak mencabar lah, kerana ia merupakan laluan-laluan kepala air, kawasan berhutan dan juga bergunung ganang. Dan mungkin akan mengambil masa 3 hari untuk cross. Tapi itu bukan masalah dia. Masalah dia ada banyak rebel fighters dekat sana. Dekat dalam hutan ni terdapat askar-askar rebel Marxist Revolutionary Armed Forces of Colombia, atau dikenali sebagai FARC, yang menentang keras dengan kerajaan Colombia. Dan sebelum ni terdapat beberapa kes yang diorang telah kidnap travelers dekat kawasan ni. So pendek cerita, aku telah ambil flight meninggalkan North America dan masuk ke South America. Lalu ke jalan darat memang tak logik lah, sebab ada FARC. So hari ini kita habis trip dekat Central America, Panama last stop, dan kita akan pergi ke Colombia. Dan destinasi aku ialah di Medellin, Colombia. Memang Pablo Escobar dan Colombia masih lagi susah untuk dipisahkan. Medellin drug cartel yang ditubuhkan oleh Pablo Escobar pernah berkuasa sehingga ia telah mengarahkan orang-orang dia untuk bom kapal terbang Avianca yang aku naik ni ketika flight pada tahun 1989. In his unsuccessful attempt to assassinate presidential candidate Cesar Gaviria, Pablo Escobar murdered 107 innocent people. Mungkin 20 tahun dahulu Medellin adalah bandar yang paling bahaya, tetapi sekarang bandar dia antara yang terselamat. Aku telah duduk kat rumah couchsurfer Lorena dan suami dia. Diorang ni memang terbaik lah. Diorang kasih aku tempat duduk, kasih aku makan, walaupun kita orang tak boleh communicate sesama sendiri. Antara perkara wajib yang korang kena pergi bila kat Medellin ni lah naik cable car dia lah, untuk tengok view barrio-barrio dari atas. Okay, sekarang kita kat Medellin. Yang best kat Medellin ni boleh naik cable car. Cable car dia pun tak mahal. So kita dapat tengok kampung dekat bukit-bukit ni. Dengan dekat ni antara perkara yang bagus jugalah yang mayor dia pernah buat dekat sini, sebab dia bridge kan, connectkan together the rich and the poor. Yang bestnya, cable car ni bukan untuk tourism, tapi ia merupakan antara salah satu public transport. So korang tak perlulah bayar harga ekstra untuk naik cable car, sebab dia connect dengan line metro subway yang lain. Ini juga antara usaha kerajaan untuk memulihkan bandar Medellin, supaya yang miskin low class duduk di barrio mudah nak bergerak ke tengah lembah bandar, di mana golongan middle class dan high class duduk. Dan ini telah mengurangkan jurang antara mereka. Medellin merupakan bandar kedua terbesar di Colombia dengan populasinya 2.5 juta. Ia juga terletak di Abura Valley dengan ketinggian 1.5 ribu meter above sea level. Biar Syaknya tengok view dia cantik gila. Weh, cantik weh, cantik. Medellin Cartel berfungsi dari 1972 sehinggalah 1993 di Bolivia, Peru, Central America dan juga di US, dan dia telah trafik dadah kokain ke seluruh dunia. Pada kemuncak operasinya, mereka telah seludup beberapa tan kokain setiap minggu ke seluruh dunia dengan keuntungan USD 60 juta setiap hari. Dianggarkan net worth Escobar selepas sahaja dia mati pada tahun 1993 USD 30 bilion, sama dengan jumlah 60 bilion USD duit sekarang. In one go. Get it done.
Dekat Medellin ni aku cubalah cari souvenir yang ada muka Pablo Escobar, macam t-shirt ke. Dan bila aku tanya, orang macam tak nak jawab je. Ini sebab mereka dekat Medellin sangat benci kepada Pablo Escobar, kerana bagi mereka diorang telah memburukkan nama Colombia dengan dadah. Walaupun penduduk Medellin benci dengan sejarah Escobar di Colombia, tetapi dekat satu tempat ni masih ada yang menjunjung dia sebagai dewa. Mereka ini terdiri daripada orang-orang miskin yang menganggap Pablo Escobar sebagai Robin Hood. Robin Hood ni metafor sebagai diorang curi daripada kaya dan bagi kepada orang miskin. Dan terdapat di satu barrio di mana dinamakan Barrio Pablo Escobar. Muy buenos amigos en la iglesia, obispos, sacerdotes, médicos, abogados, en los barrios populares, pero mis mejores amigos están en la comunidad de los Tugurios, en el basurero municipal. Muchas gracias. Pada asalnya kawasan ni ialah kawasan orang miskin yang hidup dengan sampah sarah. Pablo Escobar telah invest dan memajukan kawasan ni sehingga adanya padang bola dekat tempat ni. Pablo Escobar ni memang murah hatilah, banyak membantu dan kasih duit kepada orang miskin daripada hasil keuntungannya. Sehinggalah mereka sanggup untuk sorok Escobar jika dia mahu menyorok ataupun lari dari polis. Ada juga di rumah-rumah mereka yang letak Pablo Escobar di sebelah patung Jesus. Aku pun tak deny lah, aku suka tengok dokumentari ataupun movie pasal Pablo Escobar. So aku pergilah usah kat tempat rumah terakhir yang dia sorok, dan dia terkantoi dengan polis dan dia cuba larilah dengan panjat atap, tapi akhirnya kena tembak. Sini memang famous lah kebanggaan mereka menjatuhkan Pablo Escobar. Dekat kawasan ni memang kawasan middle class lah, dengan memang tak ada sign lah tunjuk rumah mana satu. Aku pergi ke rumah ni macam freak jugalah. Kalau orang-orang kat situ tahu yang aku pergi untuk tengok rumah ni, mungkin orang tak suka lah. So kat belakang ni tempat last sekali Pablo Escobar rumah sorok dia, and dia kena tembak somewhere around here. So boleh nampak tu. Dan terkini rumah ni telah menjadi kelas bahasa Spanish. Lepas dia mati, bayangkan seramai 25,000 orang telah pergi ke upacara pengkebumian dia. Antara tourist attraction di Medellin juga ialah di Pueblito Paisa yang terletak di Nutibara Hill. Dekat sini ialah replika bandar lama yang terdapat di Colombia. Dekat sini jugalah kita boleh nampak view Medellin yang cantik. Selepas Medellin, aku pergi ke capital city pula, Bogota, iaitu bandar terakhir yang aku pergi dalam trip overland Latin America. Di Bogota juga aku telah menggunakan khidmat couchsurfing, di mana host aku ialah Andres yang duduk dengan nenek dia. Antara tempat yang kena pergi di Bogota ialah di Cerro Montserrat. Ini ialah bukit, kita boleh hiking ataupun naik cable car untuk tengok view luas Bogota. Ketinggian Cerro Montserrat ni ialah 3,152 meter. Bogota terletak di kawasan tanah tinggi dan merupakan capital city ketiga tertinggi di dunia dengan ketinggian 2,640 meter. Populasinya pula seramai 7.4 juta orang. Aku juga telah jumpa dengan kawan lokal Colombian aku iaitu Isabella. Dia bawa aku jalan-jalan jugalah. Kita orang pernah sama-sama belajar filem di Prague suatu ketika dahulu. So sekarang kita di bandar Bogota, agak happening jugalah. Di seluruh Colombia pula populasinya seramai 50 juta orang. Colombia ni di antara negara yang terkenal dengan pelbagai etnik dan bahasa kerana ia kaya dengan sejarah budaya yang terhasil dari Amerindian civilizations, European settlement, slavery dari Afrika dan imigrasi dari Europe dan Middle East. Colombia ni pernah ada orang hidup sejak 12,000 BC lagi. Penjajahan Spain pada kali pertamanya pada tahun 1499, tetapi dia telah diasingkan kepada bahagian South America yang menjadi Kingdom of Granada pada tahun 1538. Pada 1810, Colombia telah mendapat kemerdekaan daripada jajahan Spain, dan pada asalnya Colombia dan Panama ni adalah satu negara di bawah Grand Colombia. Hanya pada 1903 mereka berpecah yang mewujudkan sempadan Colombia sekarang. Alright guys, itu sahaja cerita pengalaman aku overland Latin America.
Selama 72 hari jugalah aku telah mengembara di Latin America dan aku telah membuat keputusan untuk tamatkan pengembaraan ini. Pada asalnya aku nak cover South America juga, tapi tak apalah, kita simpan untuk lain kali. Aku juga ingin mengucapkan terima kasih kepada subscriber dan juga follower yang telah follow cerita Overland Latin America aku ni dari mula sampailah ke akhir. Komenlah apa yang patut dengan jujur. Korang suka tak video-video aku ni? Mungkin ada apa yang aku boleh improve lagi, ataupun mungkin ada yang nak tahu cerita-cerita lain lagi. Alright guys, thank you again. Assalamualaikum.